dia katakan teruskan. Hanya kalau ada apa-apa selepas perlawanan kita akan bincang. Okey. Okay. So inilah kita kena terima bahawa sebagai jurulatih bukan senang. Yeah. Bukan senang. Ada player yang Datuk tak suka tapi dia bagus dan Datuk kena ambil juga dia. Mungkin tak bagus bagi attitude ke ataupun lain-lain ke tak dengar cakap ke tak ikut arahan dia. Bakat ada. Tapi dia bagus. Attitude ada. Tapi aku namalah ada ke tak ada je. Selama ini tidak adalah dalam pasukan kita sebagai pemain. Kita semua bagus. Yeah. Bagi fikir kan. Macam player contohnya kita ambil yang Wayne Rooney dengan Alex Ferguson kan. Pasal Alex Ferguson bagi denda RM250,000. Datuk sanggup ambil tindakan sebegitu drastik untuk pemain? Kalau perlu, saya fikir kita kena buat sesuatu kerana kita kena tunjuk bahawa kita serius. Saya bagi contoh. Baru-baru ini saya tidak pilih Shafiq Rahim, ketua pasukan apabila kita bertandang ke Australia, bermain dengan Australia. Kerana pada masa itu bukan dia tak baik ke tak bagus ke, dia adalah pemain satu pemain yang boleh katakan karakter yang luar biasa lah. Tetapi saya lihat perkembangan dia dalam liga dan dia tidak bermain sepenuh masa ke tak berapa pada perlawanan dalam Piala Malaysia. So saya fikir biar kita bagi dia rehat dan juga memberitahu pemain yang lain kita serius. Saya rasa itu mesej yang bagus untuk bukan saja satu pemain, malah semua pemain, semua bakal pemain, tak kiralah di mana juga anda berada. Ingat ya, tak ada satu orang yang jadi star kan. Ya, kalau anda menyaksikan apa yang kami bincangkan, nak berinteraksi dengan kami, silakan ke Twitter ataupun Facebook. Jangan lupa hashtag Kaki Bola. Hantar aja macam ni, banyak yang hantar, insyaAllah nanti kami akan bacakan okay, mana yang sesuai. Okey, okay, kita akan bersama lagi dengan Datuk Raja Gopal dan juga Datuk Sri. Tapi sekarang ni kita nak tengok seorang lagi jurulatih Harimau Muda, di mana saya dengan Kiran kalah teruk. Nak tahu kalah teruk kenapa? Saksikan yang ni. Liga Dujung. Bila-bila lah. Tentu ini merupakan satu perlawanan yang hebat di mana kita tahu pasukan Kelantan mempunyai sejarah yang tersendiri. Tetapi pada masa yang sama, Negeri Sembilan mempunyai satu pasukan baru yang bagi saya cukup kental. Ya. Dan saya menjangkakan satu perlawanan sengit di mana saya memilih pasukan Negeri Sembilan untuk menjadi juara Piala Sumbangsih nanti. Saya rasa... Sekejap, jangan fikir sekejap. Saya rasa... Dah tahu dah. Okay. Kelantan akan menang dengan jaringan 2-0. 2-0. The Red Warrior akan menang. Saya pun setuju dengan Kiran. Saya rasa Red Warrior terlalu kuat untuk permulaan musim ini. Mereka ada beberapa perlawanan sebelum mereka berjumpa dengan Negeri Sembilan. Jadi Kelantan untuk saya mungkin 3-1. Oh, banyak tu. Ini merupakan satu perlawanan derby dan saya percaya perlawanan ini akan berakhir dengan satu keputusan yang cukup sengit dan saya memilih Manchester United untuk menewaskan Manchester City kali ini. Realitinya saya rasa musim ni memang Manchester City lebih kuat daripada Manchester United dan saya rasa kalau David Silva bermain dengan bagus, Manchester City 2, Man U 0. Ingat David Silva boleh merubah keputusan. Dia main 11 orang, okey? Okey. Dia seorang boleh main lawan 11 Manchester United. Tak mungkin. Kami dah di teruk di belas dah hari tu. Kita perlu mengembalikan maruah kita. Skor berapa? Takut aku nak cakap. Manchester menang. 2 gol berbalas 1. Man City skor dulu, Manchester datang di belakang. 2 gol. Okey, kita tengok nanti hari Senin betul ke tidak. Di atas kertas, ya, kita tahu yang QPR berada di tahap yang lebih baik. Tetapi dalam kejuanan Piala FA, ini apa-apa pun akan berlaku. Jadi saya percaya QPR mampu melangkah lebih jauh. QPR, kalau Joey Barton tak kena red card lagi. Aku nak cakap Joey Barton, tolonglah jangan kena kad merah lagi. Saya rasa kita akan menang mungkin 2-0. Kerana QPR selalu susah nak skor lebih daripada satu. Saya rasa QPR boleh belasah MK Dons ni. Lebih kurang 3-0 lah, 3-0. Betul. Kita tengok siapa yang kena. Oh.
Ya, kembali bersama kami di Kaki Bola TV 9. Terima kasih kepada yang terus setia melekat di depan TV menonton kami berdua kat sini, dan juga penyokong-penyokong yang cukup ramai dekat sini daripada Libabat dan juga tim Malaysia. Kita ada Datuk Kira Jagobal dan juga Datuk Sri Subang Kamal, pengurus sepak negara. Tapi sebelum kita tanya lebih banyak soalan lagi, kita nak pergi pada Twitter untuk Kaki Bola. Respon memang hebat sekali. Ini daripada Mr. Stethoscope. Dia kata, muka Datuk Raja Gopal sama dengan Arsene Wenger. Ada tak? Ada. Lepas tu ada satu lagi ni daripada Sally Udin. Kata, mohon Datuk Raja Gopal ambil player nombor 14 Negeri Sembilan main untuk tim Malaysia. Siapa nombor 14 eh? 14. Siapa tahu tak? Siapa yang tahu dekat Twitter tu? Alah, tanya Sally lah. Sally jangan lupa bagi tahu nama sekali, kita nak tahu. Ada masa lagi ni. Boleh rekomen ni, boleh rekomen. Okey, yang ni pula daripada Haziq Kido. Katanya tanya dengan Datuk Haji Gobal. Ni soalan ni berat sikit Datuk. Berat tu eh? Tak lah berat. Tak perlu Malaysia ke Piala Dunia? Saya tanyalah, dia dah suruh tanya. Kita kena terima, sama jugalah. Kita kena terima hakikat. Sebelum kita nak layak ke Piala Dunia, yang pertama kita kena layak kepada Piala Asia. Selepas itu yang itu Piala Asia, Piala Remaja kita kena layak kepada Piala Dunia Remaja dulu. Dan apabila kita layak kepada Piala Asia dan kita dah tahu daripada situ macam mana 16 pasukan terbaik untuk layak kepada Piala Asia. Kalau kita pergi kepusingan yang kedua seterusnya adalah 8 pasukan yang terbaik. Di situ kita dah tahu bahawa 5 pemain yang terbaik akan layak kepada Piala Dunia. Betul. Kalau kita ada rancangan awal, structure yang baik, barulah kita tidak boleh mengatakan sekarang ada tak kita boleh layak atau tidak. Jauh lagi perjalanan. Jauh, kita kena terima itu. Tapi kita boleh tak? Boleh! Okey, apa kata kita bersama Iwan? Kerana saya rasa Liverbird ada soalan ya untuk Datuk. Ya, betul tu. Okey, so sekarang ni kita akan bagi pada Grandstand untuk tanyakan apa-apa soalan kepada tetamu kita. Encik Abai. Gunakan mic. Saya cikgu. Ya, sama-sama. Boleh. Anak murid, ya, silakan. Selamat malam Datuk Sri. Okey, saya berminat dengan komen Datuk tadi berkenaan dengan apa bakat muda. Jadi memandangkan Queen's Park Rangers sekarang dimiliki oleh rakyat Malaysia, jadi ada tak rancangan pihak FAM untuk menghantar, mungkin bukan senior tapi mungkin bawah 20 ke bawah 16, setidak-tidaknya dapat berlatih bersama-sama dengan pasukan Queen's Park Rangers, mungkin orang dapat sedikit ilmu di sana kan? Bagi saya, pandangan saya sebenarnya QPR memang dipunyai oleh Datuk Tony Fernandes dan itu satu perkara yang baik, positif untuk Malaysia dan perkembangan bola sepak negara. Tapi bagi saya rata-rata, ini pandangan peribadi saya, saya merasakan daripada kita nak mengejar ke Eropah, saya selalunya melihat kita perlu melihat pada negara-negara di rantau Asia dulu. Bagi saya, pemain-pemain kita perlu dipasarkan ataupun bagi mereka main di Korea, di Jepun maupun di China. Dan kerana itulah bila Safi Salih pergi ke Indonesia, saya merasakan itu satu perkembangan yang positif. Walaupun mulanya banyak yang mengkritik, dan saya sebagai naib presiden Selangor juga, kita tidak menghalang beliau. Kita suruh beliau pergi ke Indonesia, dapat kemalaman. Dan saya rasa itulah yang kita melihat. Ya. Walaupun ada beberapa requirements yang perlu dipenuhi, iaitu we have to be 70 rank below, baru boleh main di Euro. Tapi daripada kita nak susah payah, saya rasa eloklah kita tumpu. Mempunyai satu kelab pasukan dipunyai orang Malaysia, bagus, alhamdulillah. Mungkin Datuk Raja Gopal sendiri, beliau ada mungkin cadangan untuk bawa mereka ke QPR ataupun ke Cardiff City, di mana kita mengadakan permainan saringan ataupun friendly game sebagainya. Tetapi untuk melihat sebagai FAM nak cari pemain letak di Europe tu, saya rasa bagi saya sendirilah sebagai pengurus pasukan dan naik presiden, saya rasa bukan itu matlamat utama kita. Yang pentingnya kita nak melihat di rantau Asia dulu. Datuk Sri, kita ada sesuatu yang istimewa menanti anda berdua. Ya, awak nak tengok tak? Nak tengok tak? Memang kasut tak kena, tapi lepas ni kita kena buat juga. Tapi mungkin satu pesanan terakhir untuk peminat bola sepak Malaysia. Selalunya orang tanya harapan untuk pasukan bola sepak, tak. Ini kita nak peminat bola sepak. Apa? Saya nak beritahu kepada peminatlah yang selama ini setia kepada pasukan kita, memberi sokongan yang padu. Itu adalah satu, boleh katakan, motivasi, satu suntikan bukan saja untuk pemain kita, untuk kita sebagai jurulatih dan pengurus pasukan. Saya memang menghargai, menghormati
kita kena terima hakikat bahawa kita dah buat sesuatu lah. Boleh nampak peningkatan bola sepak selama ini. Kita dah lamalah tunggu. Go, go, Malaysia! Okey, nanti ada banyak lagi peningkatan daripada Malaysia. Tapi lepas ni kita nak tengok kaki Dato' Raja Gopal dan Dato' Sri. Kaki mereka. Tapi sebelum tu, tengok dulu tim Malaysia. Ya, jom. Skuad Harimau Muda A di bawah pengendalian jurulatih Ong Kim Swee telah berjaya menduduki tempat kelima daripada 14 pasukan dalam kancah pertandingan Liga Super Malaysia pada tahun 2010. Walau bagaimanapun, pasukan yang diberisi pemain-pemain bawah 21 Malaysia ini akan membawa satu lembaran baru di bawah sejarah bola sepak negara apabila pasukan yang diberisi oleh pemain-pemain bawah 21 Malaysia itu telah dijadualkan untuk beraksi di dalam Liga Singapura 2012. Pasukan ini akan bertukar status Liga Super mereka dengan skuad bawah 23 Singapura yang juga dikenali sebagai The Young Lions di bawah pengendalian bekas penyerang dan legenda mereka, V. Sundramoorthy. Langkah ini dilihat sebagai salah satu lagi pendedahan kepada skuad negara selepas 2010 juga telah menyaksikan mereka beraksi sebagai pasukan jemputan di dalam Liga Division 1 Slovakia 2010 selama 8 bulan. Konsep pengambilan kelab dari negara asing bukanlah sesuatu yang baru dalam Liga Singapura ataupun nama sekatannya S-League, di mana pasukan-pasukan yang bertanding termasuk pasukan Albirex Niigata dari Jepun, E2LA FC dari Perancis dan DPMM dari negara Brunei. Meskipun 2012 ini adalah penampilan pertama pasukan Harimau Muda A di Liga Singapura dan tiadanya pemain import di dalam pasukan, jurulatih Ong Kim Swee telah menetapkan sasaran untuk berada di kelompok 5 pasukan teratas daripada 14 pasukan yang akan turut bertanding. Antara nama-nama yang menjadi tunjang pasukan Harimau Muda A pada tahun ini nyata-nyata datang daripada pemain yang telah berjaya mempertahankan pingat emas negara dalam acara bola sepak di Jakarta pada Disember pada tahun lepas, seperti Mahali Jasuli yang akan bertindak sebagai ketua pasukan, Wan Zaharul Nizam Zakaria, Nazmi Mansur, Pandi Othman dan Tamil Arasu. Tim 9 memang meriah dan tadi kita dah beritahu kita ada satu cabaran istimewa untuk Dato' Raja Gopal dan juga Dato' Sri Subhan, dan sebenarnya setiap minggu kita akan ada sesuatu yang kami gelar kaki